scary, kita cakap tentang lahir politik. You should not believe your own propaganda. Dan saya fikir dalam suasana di mana media Malaysia sangat dikawal, khusus ini arus perdana, dan kalaupun ada pihak yang menyatakan kita sudah ada media alternatif, saya nak tekankan, you cannot challenge the millions of viewers of TV. I mean, you cakap, you pergi ceramah, you pergi online, kemungkinan Malaysia Kini, Malaysia Insider dan YouTube, tapi jumlahnya jauh lebih rendah dibandingkan dengan liputan yang diberikan dalam media arus perdana TV3 dan TV7, termasuklah putusan dan sebagainya. Dan kali itu, pada saya prinsipnya, bila kita bercakap tentang kebebasan media, bercakap tentang liputan yang adil, bukan cukup untuk menyatakan the opposition has avenues in the alternative media, kerana jumlahnya, perbezaan statistiknya di kalangan penonton amat besar sekali. Saya Nurul Izzah, pada saya sebut awal tadi, saya merupakan anak sulung untuk Sayyidina Ibrahim, tapi saya mungkin nak berkongsi sedikit sebelum beliau sampai bagaimana saya sendiri terlibat dalam dunia politik. Terus terang, kalau nak cakap tentang pada umur saya 18 tahun, samalah seperti a lot of other 18-year-olds, memang tidak begitu minat dengan politik. Dan tentunya kalau mula di peringkat universiti, dah jadi anak kepada Perdana Menteri itu dah jadi negatif lah. You go in as a, you know, as a negative point, orang tu menjauhkan diri dari kita. Dan dalam ada satu survey pada ketika saya di Universiti Teknologi Petronas, mereka bagi borang-borang kepada semua pelajar tahun pertama, first sem. Dia kata, siapakah pimpinan yang paling anda kagumi? Saya of course takkan tak tu saya nak rahim lah kan. Kan, skema sikit lah skema. Tapi saya nampak daripada jawapan-jawapan yang diberikan, ada di antaranya meletakkan Tuan Guru Nin Aziz. Jadi saya membawakan kepada ayah saya, saya kata, Papa, I'm very worried. Because the university that I'm in, some of them support us. You know, the Islamic Party. Dan saya seingat saya jawab beliau, Izzah, ini merupakan negara yang demokratik. Jadi, ada baiknya bukan semua pelajar yang seharusnya berjiwa merdeka juga mendukung pendirian kerajaan pusat atau parti yang memerintah. Ini beliau sebut bukan 1998. Ini disebut sekitar awal atau akhir 1997 ataupun awal 1998 sebelum saya, sebelum beliau dipecat. Masih timbalan Presiden UMNO. Jadi kali itu bila saya membesar, sama ada kritikan terhadap Bakun, projek Bakun ketika itu berasun tahulah, it's one of our key criticisms against the government, kawan-kawan saya, dan kritikan lain, beliau seringkali beri ruang untuk saya bertanya, untuk saya kritik. Dan syukurlah saya tak pernah menganggotai UMNO. Tapi pada saya, itu membantu saya, khusus dengan latar belakang dalam di Asunta, dengan pelajar-pelajar teman-teman lain daripada khususnya kaum Cina dan India yang ramai di kelas sains ketika itu, membantu kita. Dan pada saya, bila ayah saya dipenjarakan 6 tahun, saya belajar politik itu daripada pimpinan PAS dan DAP, termasuk dengan pimpinan ABIM, Suaram, Human Rights Organization dan juga JIM. Jadi pada ketika itu tak sempat nak tanya lepas ceramah kan. Orang lain semua datang ke rumah dengan ceramah. Saya tak sempat bertanya tentang beberapa isu. Jadi daripada kacamata saya adalah kesemua kesusahan ataupun pergolakan dan juga cabaran yang dihadapi oleh pimpinan daripada parti pembangkang. Kerana pada ketika itu baru saya tahu tentang kes Lim Guan Eng, tentang keluarga beliau yang terpaksa menanti beliau yang dipenjarakan dalam kes melawan Rahim Tabici. Dan pada ketika itu juga saya benar-benar melihat asas perjuangan PAS. Sampailah Parti Keadilan Rakyat atau Parti Keadilan Nasional diwujudkan pada tahun 1999. Jadi pada saya begini, bukan mudah untuk kita datang dengan tema parti yang berbilang kaum. Saya ingat ada pendirian
pendapat dalaman yang merasakan Malaysia ini sememangnya sebuah negara yang akan sentiasa berpandukan kaum. Maksudnya, cakap racialist parties when you are based on your the color of your skin akan ada traction on the ground kerana nak cakap pendapat macam mana kita identify with our race. Tapi pada ketika itu saya ingat Pilihan Raya 1999 sokongan yang kuat kepada pembangkang daripada masyarakat Melayu, masyarakat Cina dan India termasuk bangsa lain menolak akibat apa yang berlaku di Indonesia, khususnya propaganda yang mempamerkan segala bentuk konflik, saya rasa agak berdarah yang berlaku dalam gerakan reformasi di Indonesia. Tapi perkara ini berubah dalam Pilihan Raya 2008. Pada saya, kita bercakap tentang sebuah negara yang secara tuntasnya dinukilkan oleh Tarikh Ramadan. Multiracialism is a fact of life. There is no fighting against it. There is no supporting it. The point is, inilah sejarah negara kita. Dan pada saya, bila kita sentiasa, kalau ataupun kita terbuka kepada ditipu dengan victimized mentality, minda tertawan, kita seolah-olah menidakkan hakikat kita ini. Kalau tengok masyarakat Melayu, hampir 60% daripada masyarakat di Malaysia. Sebagai abang sulung, pada saya, kerana itu kita katakan pimpinan Melayu perlu wajib menerima pakai konsep berbilang kaum. Kita bercakap nak bina Malaysia bertonggak pada nak bantu yang miskin itu, mereka yang layak. Kalau 80% selepas 54 tahun UMNO berkuasa masih lagi orang Melayu, kita bantu. Tapi tidak boleh kita nafikan hakikat ada ramai khusus golongan di Sabah dan Sarawak memerlukan bantuan. Jadi pada saya, kita di sini kalau kebanyakan majoritinya muda, this is the basic concept you must accept. Dan saya tak boleh terima pakai bila saya nampak orang muda khususnya menganggotai atau berminat dengan kumpulan seperti Perkasa. This is very important. You nak pilih parti, you nak pilih kumpulan, sekurang-kurangnya lihat track record, sekurang-kurangnya lihat latar belakang mereka yang menyuarakan suara-suara sebegini. The sincerity of the person involved. Dan pada saya, kali itu, bila kita cakap pada hari ini, salah satu usaha yang dibawa, yang saya fikir yang terbaik untuk menyelesaikan kemelut antara kaum adalah isu kelas. Isu jika yang termiskin dalam negara ini dapat kita selesaikan, dapat mendapat gaji, living wage yang boleh terima pakai, itu permulaan kepada sebuah masyarakat yang lebih harmoni, yang lebih adil, yang lebih mudah untuk hidup dengan suasana yang aman dan sentosa. Pada saya, itu sebab utama kenapa kita address the issue of wages, the issue of people's living, household living income. Jadi ada sebab musabab. Jadi pada hari ini, sebelum mungkin ramai dah kenal Dato' Syed Ibrahim, pada saya agak sukarlah kerana kita bercakap tentang personaliti yang 14 tahun tanpa henti diserang, saya fikir di segala aspek, pokok morally, physically, everything. Jadi kadang-kadang saya tak tahu apa lagi yang mereka mahu bawakan. Tapi yang penting pada hari ini, saya sendiri, mungkin sebab atau mesej utama yang saya nak berikan kepada semua yang datang, yang hadir, saya menganggotai keadilan bukan kerana ayah saya. Saya sayang, saya kasih, saya bangga dengan beliau. Tapi perjalanan yang bukan saya seorang terlibatkan, ramai lagi 1998 pemecatan beliau, gerakan reformasi, itu memberi impak, dampak yang begitu besar sehingga kan memungkinkan saya percaya bahawa politik bukan berdasarkan perkawaman. Politik ini yang seharusnya kita pegang untuk membina Malaysia yang jauh lebih adil, berkisar, menggunakan
atau based on issues. Kerana pada akhirnya masalah yang dihadapi oleh semua kaum, masalah yang sama berkisar kemiskinan, kedudukan kita, identiti kita, peluang untuk anak-anak kita. Dan inilah yang harus kita garapkan untuk ke depan. Termasuk juga dalam bidang ekonomi. Satu contoh yang saya ingin kongsi sebelum kita buka untuk sesi soal jawab, kritikan apabila aset dalam Permodalan Nasional Berhad. PCPNB is possibly the most lucrative agency yang membawa hak atau aset di Mitra. Dan keputusan kerajaan baru-baru ini diumumkan oleh Perdana Menteri untuk divest, allow for other companies to have a stake in PNB. Apakah implikasi bila sebuah syarikat yang sudah berjaya, it has been very successful dengan dividen yang diberikan, tapi sekarang dibuka oleh syarikat dipilih oleh Allah. See, you must understand the nexus between politics and business. Saya cakap mungkin latar belakang saya ya, daripada pembangkang, but I am asking you, please, sudah kita lihat bila ada penglibatan politik dalam ekonomi, maka yang akan mendapat manfaatnya bukan rata-rata masyarakat Melayu yang miskin atau masyarakat Malaysia yang miskin, tapi hanyalah segelintir daripada mereka yang dipilih. Jadi kritikan ini sebenarnya amat membimbangkan saya, kerana kalau salah-salah dibuat, PNB mungkin keuntungannya jauh merudum. Ini yang seharusnya kita selamatkan. Dan saya teringat dengan kata-kata Tun Haji Mat Sabu, another controversial figure. Semalam dalam jamuan makan malam di Lembah Pantai, beliau kata, tak usahlah tunggu sampai pilihan raya umum yang ke-14. Kerana pada ketika itu, negara dah bankrupt, UMNO terpaksa beri kepada pembangkang tanpa pilihan. Ya, joke aside, isunya bukanlah kita nak kata kita akan bankrupt. Saya rasa sebagai sebuah rakyat Malaysia yang bertanggungjawab, of course we don't want that to happen. But it is our responsibility to alert you of the various abuse that is taking place and our responsibility to stem it. Jadi apapun, mungkin sebagai nota akhir, nota kaki, saya minta bila mendengar pengumuman daripada Dato' Sri Idris Jala khusus berkait dengan Economic Transformation Program or Government Transformation Program, I do invite you to read at least the criticisms that has been prepared by RESTA, a research body. Okay, the man of the hour is here. Dengan tanpa memanjangkan lagi, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much.